Badrul. Badrul kepada Sadil. Sadil mengantar ke tengah mencari Taiki Kagayama. Taiki berada di situ. Empas daripada Herol. Sadil juga terlepas. Berhadapan dengan pertahanan NSFC. Namun Sadil berjaya untuk mendapatkan bola. Berhadapan dengan Khair Jones. Mungkinkah crossing daripada Sadil ke belakang? Cari Sadil, bagaimana? Sadil Ramdhani kepada Rizal Ghazali. Cantik, mungkin crossing ke tengah daripada Rizal Ghazali. Aksi menarik daripada Rizal dan Sadil. Backheel daripada Sadil kepada Rizal yang membuat crossing cantik mencari Pak Tandukan. Pak muntah daripada kedua pemain. Peluang bagi pasukan Sabah FC. Neto Pessoa. Bagaimana Neto? Daripada Sadil, turn. Dilakukan oleh beliau. Mencari siapa di situ? Kepada Taiki Kagayama. Switch yang menarik. Berikan oleh pengadil. Pak Tesu ataupun Rizal Ghazali. Menghantar mencari Tommy. Agak pendek namun berjaya juga di flick kepada Sadil. Cantik Sadil bagaimana? Mencari larian rakan kepada Badrul Bahtiar. Mungkin peluang bagi pasukan Sabah FC. Badrul Bahtiar! Tinggi sepakan itu. Satu hantaran yang menarik daripada midfield, daripada Sadil. Mencari Badrul Bahtiar. Berjaya menewaskan pertahanan pasukan NSFC. Namun sepakan daripada Badrul agak tinggi melewati palang. Kita saksikan Sadil membuat through ball menarik. Tidak berjaya digapai oleh Kusaimi. Mencari masa, ruang dan peluang. Sepakan itu agak tinggi. Sepatutnya bola itu menerjah jaring. Mungkin seharusnya memberikan jari kepada Sadil Ramdhani. Sadil, sekali lagi Sadil. Pusing-pusing di situ. Cari larian rakan, mencari Taiki ataupun Neto Pessoa. Cantik daripada Neto mencari Badrul Bahtiar dikeluarkan oleh mungkin membuat dami cantik Razid Sadil Ramdhani. Sadil larian yang dilakukan SFC mendahului. Sadil Ramdhani membuat sepakan mencari rakan. Tiada siapa yang membaca sepakan daripada Sadil sebentar tadi. Larian Taiki dan juga Pak Tesu tidak disambut oleh Shihan Hazmi. Kita saksikan tiada yang membuat larian di hadapan di kawasan di box. Agak menarik sepakan itu sekiranya berjaya dibaca. Namun hantaran beliau agak silap kepada Sadil Ramdhani. Peluang bagi pasukan Sabah FC bagaimana? Masih lagi Sadil. Sadil pada ketika ini dijatuhkan Sadil. Sepakan percuma bagi pasukan Sabah FC. Satu pujian yang saya berikan kepada Herol Gulon sebentar tadi. Sebaik saya sebut hantaran beliau agak liar. Sadil Ramdhani membuat larian ke menuju ke pintu gol pasukan NSFC. Kita saksikan dan beliau telah dijatuhkan. Pengadil mengatakan itu satu bentesan yang agak bahaya daripada Herol Gulon. Zulkarnain Zakaria tidak teragak-agak meniupkan whistle untuk memberikan sepakan percuma kepada Sabah FC. Sadil Ramdhani saya kira akan mengambil sepakan ini. Tiada seorang pun bersama beliau. Di sana, ini bermakna Sadil akan membuat sepakan terus atau ada set piece yang akan dilakukan. Kita akan saksikan sebentar nanti. Kurang daripada 16 minit permainan. Tekanan demi tekanan diberikan oleh pasukan Sabah FC ke atas pasukan NSFC. Miss chances daripada mereka di separuh masa pertama. Khair Jones menghukum dengan jaringan minit yang ke-52. Sekarang ini mereka berpeluang untuk melakukan sesuatu. Badrul Bahtiar sudah berada di situ. Mungkin juga Badrul Bahtiar akan mengambil sepakan. Siapa di antara Sadil Ramdhani atau Badrul Bahtiar? Kita tumpukan perhatian. Sadil Ramdhani! Shihan Hazmi jaya menepis bola itu. Agak bahaya sepakan daripada Sadil Ramdhani sebentar tadi. Ketika perlawanan pre-season Piala Sabah Maju Jaya dilakukan di Stadium Likas, dia menjadikan gol menentang pasukan Kelantan TRW. Dan hari ini hampir-hampir menjaringkan gol lagi. Namun sepak Irfan switch ke bahagian hujung kepada Sadil Ramdhani. Rizal Ghazali membuat larian.